Tak ada kan? Bermakna struktur nafsu kita pada dasarnya kalau begini bersih. Iblis itu tadi dia pendatang luar, dia terasing dengan kita, iblis. Dia terasing dengan kita. Sekarang macam mana dia nak merosakkan kita? Macam mana dia nak merosakkan kita? Ini struktur rohani kita. Dia nak merosakkan kita, dia guna ini. Menipu, menghasut, menakutkan, berbohong, was-was, penyihir. Dia gunakan ini. Dia akan sihir. Kalau kita ambil istilah sihir, dia akan sihirkan akal kita, hati kita, dan nafsu kita. Faham tak? Dia akan sihirkan. Kita guna istilah sihir. Mungkin dia menipu, dia menghasut, dia menakutkan, dia berbohong, dia was-was, dia menyihir. Macam tu. Faham? Dia nampak? Okey. Bila dia sihir akal kita, dia sihir hati kita, dia sihir nafsu kita, akhirnya nafsu kita menjadi rosak, akal rosak, hati rosak. Berarti rosaklah rohaniah kita. Jadi tak pelik lah kalau Encik Dayah kata, macam ada orang duk cakap. Kalau dengar cakap pun tak apa, kalau tidak dengar cakap pun dia malaskan kita, dia sihirkan kita supaya kita jadi malas, nak bangun begitu, nak buat begini, nak buat begitu. Namanya nak taat itu kita akan jadi malas. Tapi kalau yang lawa itu kita rajin saja. Itu contohnya, ya kan? Oh, dah bagi tahu kata ada majlis mengumpat, rajin. Majlis mengumpat. Bukan lompat, mengumpat. Mengumpat tu cakap buruk orang lain. Sembang mesyuarat tingkap, mesyuarat tingkap. Window meeting. Sembang buruk, kau ni buruk, kau tu tak bagus, semua tak bagus, cakap macam orang. Itu panggil mengumpat. Boleh faham tak tu? Okey. Itu pun kerja iblis juga. Kerja syaitan juga. Macam duduk dalam kes ni. Mengumpat itu kan termasuk dalam hal menghasut. Okay? Kalau terjemahannya boleh lihat tak? Jadi kita berkesimpulan mudah bahawa iblis ini sebenarnya pada dasarnya tidak ada kena-mengena pun dengan rohaniah kita. Bagaimana dia boleh ada? Yang ada itu bukan iblis, yang ada itu syaitan. Ya kan? Nah, itu. Akhirnya bila dia hasut akal, dia hasut hati, dia hasut nafsu, manusia pun bertukar menjadi syaitan. Dan iblis dia menghasut, dia gunakan semua senjata ini kepada manusia. Manusia itu bertukar peribadinya menjadi peribadi syaitan. Jin pun demikian juga, bertukar peribadinya menjadi peribadi syaitan. Maka buat jahat saja jin itu. Betul kan? Kerjanya buat jahat saja. Begitu juga manusia. Manusia yang telah dihasut, dirosakkan oleh iblis tadi, kerjanya akan buat jahat juga. Faham tak? Apa salahnya kalau dia datang meminang Sheila elok? Apa salah? Misalnya, gitu kan? Ini dia kacau-kacaunya saja. Bila Sheila tidak mau, dia sihir-sihirnya Sheila. Ini contoh ya. Keadaan ini benar, sangat benar. Kena sihir. Kena sihir pun masih lagi tidak mau, disakit-sakitkan, kan? Disihir dengan menyakitkan orang itu dan sebagainya. Paham kan? Nah, sekarang bagi jelas dulu, sebab kita sekarang mau bercakap tentang musuh kita, kan? Sebab Allah SWT bilang begitu. Bagaimana bunyinya? Coba bunyi ayat yang mana ni? Fattakhizuhu aduwa. Sesungguhnya syaitan itu musuh bagimu. Fattakhizuhu aduwa. Innama aduwukumus syaitan. Fattakhizuhu aduwa. Itu. Sesungguhnya musuhmu adalah syaitan, maka jadikanlah dia sebagai musuh. Jangan dijadikan dia sebagai kawan. Itu maksudnya, kan? Kalau dia sudah musuh kita, jadikan dia sebagai musuh. Jangan jadikan dia sebagai kawan. Macam kau jadikan syaitan sebagai kawan, kau ikut saja. Dia suruh kita buat maksiat, kita ikut juga.
Dia suruh kita jangan bangun sholat, kita jangan bangun juga. Bangun di sini, lari tidur di sana. Siapa yang menyuruh gitu? Bizi. Syaitan. Tahukah kita syaitan? Tahu sudah kan? Nah, jangan diikut. Itu kan? Okey. Jadi sedikit sebenarnya kita kenal sudah musuh kita itu. Jangan kau buat kawan. Okey. Yang katanya, saya nampak syaitan dalam mimpi. Berarti Syekh Abdul Qadir Jailani bilang nampak syaitan, bukan nampak iblis. Ya kan? Sebab itu banyak hujah yang kita akan jumpa nantinya. Iblis tidak berzina. Yang berzina itu sama ada manusia atau jin. Betul kan? Jadi iblis tidak berzina dia. Dalam riwayat yang banyak mengatakan kesalahan iblis hanya satu, takburnya, yang tidak mau sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Itu saja. Bukan sujud berarti menghantarkan dahi ke bumi. Ada bentuknya yang kita tidak tahu, kan? Nah, itu saja kesalahan yang dilakukan oleh iblis. Sebab itu ketika Fir'aun bilang dia Tuhan, itu diriwayatkan dalam hadis. Ketika Fir'aun bilang akulah Tuhan, akulah Tuhan yang tinggi dan sebagainya, menangis iblis, tersungkur-sungkur dia menangis. Kata iblis, aku yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala pun tidak sampai mengaku diriku sebagai Tuhan. Engkau manusia yang lemah mengaku kau sebagai Tuhan. Berarti kau terkutuk. Kau adalah makhluk yang terkutuk di atas muka dunia. Itu dan rentetan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesalahan iblis adalah tidak mau sujud kepada Allah, dan Allah SWT melaknatnya sepanjang zaman. Kan? Jadi dia tidak berzina, dia tidak bermaksiat, dia tidak bermaksiat, itu tidak betul. Dia tidak berzina, dia tidak mencuri, dia tidak menyamun, dia tidak merompak, dia tidak zalim kepada manusia sama manusia, tidak. Tidak ada yang itu. Fahamkah? Jelas kan? Tapi yang zalim itu siapa? Yang zalim nantinya manusia dengan manusia, betul kan? Manusia dengan haiwan ke, manusia dengan apa ke, kezaliman itu berlaku. Yang berzina nantinya siapa? Manusia. Yang jahat nantinya siapa? Manusia. Iblis tidak terlibat, kan? Jelas kan? Yang dia lakukan ini, 6 sifat ini, 6 perkara itu yang dia lakukan kepada manusia. Akhirnya manusia itu sendiri yang melakukan kejahatan. Paham kan? Dan maka itu disebut syaitan. Jadi ingat ya, pada bila masa pun syaitan adalah kepribadian buruk yang terhasil daripada tipu daya iblis. Nah, jelas sudah. Okey, terus. Dan seolah-olah dalam mimpinya itu katanya, seolah-olah saya berada dalam kumpulan manusia yang ramai. Nah, jadi dalam mimpinya, boleh dibilang awal tadi, bukan mimpinya yang menjadi isu. Yang menjadi isu adalah ini. Okey. Jadi katanya, dan seolah-olah saya berada dalam kumpulan manusia yang ramai, dan saya bercadang hendak membunuh syaitan itu. Dia bercadang mau membunuh syaitan. Syaitan itu berkata, mengapa kamu hendak membunuh aku? Jadi syaitan bertanya kepadanya, mengapa kamu mau membunuh aku? Apakah dosa aku? Perhatikan ya, ini adalah dialog ilmiah. Kita perlu berpikir begitu. Bukan dialog novel. Paham tak? Dialog novel adalah fantasi. Dialog ilmiah adalah sesuatu yang kita perlu cari ataupun pelajaran yang perlu kita kutip di dalamnya. Itu panggil dialog ilmiah. Okey?
Jadi katanya, maka syaitan itu berkata, mengapa kamu hendak membunuh aku? Apakah dosa aku? Jadi tanya syaitan kepada Syekh dalam mimpi. Jika takdir Tuhan hendak menggerakkan kejahatan berlaku, maka aku tidak berkuasa hendak menukarnya dan menjadikan kebaikan. Ya, itu sesuatu yang tidak perlu diuraikan. Paham sudah itu? Jika takdir Tuhan hendak berlaku, walaupun ini kata-kata daripada syaitan. Okay. Kata-kata daripada syaitan di sini artinya kata-kata dari siapa? Hah? Dari siapa? Fas. Dari siapa, Fas? Ayat ini kata-kata dari syaitan kan? Syaitan itu berkata, nah, ini menunjukkan kata-kata dari syaitan. Dalam hal ini siapa yang boleh jadi syaitan? Nah, manusia dengan jin. Maka ayat ini boleh keluar dari manusia sendiri. Paham tak? Nah, itu maksudnya. Jadi perhatian ya. Boleh pernah berjumpa dengan orang yang bercakap tentang duit riba itu haram. Bercerita sudah kan? RM5 dia haram. Tapi kalau sudah sampai RM5,000, dia pun pikir bahwa kan? Dia cari jalan mau menghalalkan macam mana. Paham tak? Anak. Itu contoh mudah. Jadi yang dinamakan syaitan itu tadi mungkin dari manusia, mungkin dari jin. Yang haram dia mau halalkan juga. Paham kan? Yang tidak boleh dia mau membolehkannya. Paham kan? Nah itu. Jadi sama saja hal yang kita sebutkan di sini. Jadi dia boleh bercakap. Yang katakan syaitan itu dia boleh bercakap. Sama ada dia syaitan itu daripada bangsa manusia. Dia bercakap dengan kita hal yang sama, tapi lakukannya di sebaliknya. Paham tak? Oh, cakap dengan kita bagus. Hari ini kan ramai begitu kan? Bagus saja cakap agama bagus. Belakang dia hantu. Itu kan? Boleh faham tak itu? Nah, tengok. Kalau boleh faham itu, dengar dulu itu. Jadi kata syaitan, mengapa kamu hendak membunuh aku? Apakah dosa aku? Jika takdir Tuhan hendak menggerakkan kejahatan berlaku, maka aku tidak berkuasa hendak menukarnya dan menjadikan kebaikan. Sebaliknya, jika takdir hendak menggerakkan sesuatu kebaikan, maka aku tidak ada kuasa hendak menukarnya supaya menjadi kejahatan. Apakah yang ada dalam kuasamu? Nah, dia tanya begitu. Di dalam bentuk dialog. Jadi pemahaman yang boleh kasih tahu kamu orang tadi jelas. Kalau daripada iblis, berarti iblis langsung tidak ada di dalam struktur rohani kita. Paham tak? Jadi macam mana kita mau salahkan iblis? Betul kan? Paham tak? Nah, jadi jangan disalahkan iblis, Pak. Iblis itu memang kerjanya. Kau perlu salahkan diri kau sendiri. Ini terkait dengan sedar diri pada dasarnya. Kan? Kau jangan salahkan iblis, itu memang kerjanya. Atau mungkin nanti kau salahkan syaitan. Sama ada manusia ataupun jin, kau salahkan syaitan. Itu memang kerjanya. Karena mereka tertipu oleh iblis. Jadi dirimu di sini, kau jangan tertipu oleh iblis. Nah, itu maksud. Jelas kan? Jelas. Nampak? Jadi kalau kau buat salah, kau mau salahkan siapa? Salahkan diri sendiri kan? Nah, itu pokok yang perlu kita paham. Oh, ini iblis punya kerja, Pak. Mahkamah mana pun tidak terima dunia ini. Jelas kan? Nah, struktur itu perlu difahami dengan betul. Okey, balik kepada ayat ini. Walid mau menjelaskan macam mana bagi kamu orang faham mudah. Jadi seolah-olah syaitan ataupun iblis nantinya mempertikaikan kita. Iblis satu hal, syaitan satu hal. Boleh bercakap tentang syaitan sekarang karena istilah yang datang di sini adalah syaitan. Syaitan nantinya mempertikaikan, bukan aku yang buat jahat, kau yang buat jahat. Nah, paham tak? Aku cuma cakap ini saja, aku cuma menggunakan hal ini saja. Kau yang pergi buat murat-murat awek itu. Paham tak?
tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Nampak? Jadi sama saja, seolah-olah ini jawapan ini seolah-olah apa yang boleh cakapkan tadi. Jadi dia bilang, syaitan bilang, kenapa mau marah aku, kenapa mau bunuh aku? Kan? Aku bukan ada kuasa apa-apa pun. Aku tidak punya daya upaya untuk menggerakkan yang baik kepada jahat atau yang jahat kepada baik, seolah-olahnya begitu. Nampak? Secara prinsipnya tidak ada siapapun yang akan mengaku dia menjadi punca kejahatan. Jelas? Tidak ada siapapun. Katakanlah kejahatan itu terjadi. Penyebab kepada kejahatan itu tidak ada yang akan mengaku. Iblis tidak akan mengaku. Syaitan tidak akan mengaku. Syaitan itu pula sama ada manusia maupun jin tidak akan mengaku. Faham tak? Jadi tabiat itu, hal itu, perangai itu tetap wujud sampai hari kiamat. Sebab itu dalam hal yang mudah untuk kita fahami, kita perlu melihat kepada kesalahan diri kita sendiri. Tidak perlu kita ambil pusing iblis. Tidak perlu kita ambil pusing syaitan. Faham tak? Keburukan yang berlaku adalah kerana kelemahan kita, sedar diri kita itu. Jelas kan? Jadi boleh cuba meneliti ayat ini. Jadi boleh mau kasih tahu kamu orang, manusia pun akan bercakap begini juga. Nah, sampai-sampai bila dia melakukan kejahatan demi kejahatan, dia masih berpegang dengan ayat itu. Cakap mudahnya bilang takdir. Ya kan? Nah, itu ayat iblis. Itu ayat syaitan. Faham tak? Jadi seolah-olah Allah tidak menggerakkan aku bikin buat benda baik, Allah menggerakkan aku buat kerja jahat. Ya, seolah-olahnya begitu. Faham tak? Itu yang perlu dilihat daripada perspektif ayat. Mau baca itu susah sikit kita fahamkan. Nah, sekarang boleh terangkan dengan mudah faham. Akhirnya kita tidak dapat menyalahkan sesiapa, termasuk diri kita sendiri. Mau salahkan iblis tidak masuk kepala, mau salahkan syaitan tidak masuk kepala. Kan? Sehingga diri kita pun tidak bersalah, terus saja buat. Jadi persoalannya, apakah ayat ini betul? Ayatnya betul. Ayatnya betul itu yang dicakapkan oleh iblis itu tadi. Jika takdir Tuhan hendak menggerakkan kejahatan berlaku, maka aku tidak berkuasa hendak menukarnya. Ya, ayat itu betul. Dan menjadikan kebaikan. Sebaliknya, jika takdir hendak menggerakkan sesuatu kebaikan, maka aku tidak ada kuasa hendak menukarnya supaya menjadi kejahatan. Ayat itu betul. Apakah yang ada di dalam kuasaku? Artinya aku tidak ada kuasa. Ya, ayat itu betul. Ya. Tapi ayat ini bagi iblis, ingat, bagi iblis dan bagi kuncunya yang nama syaitan, ayat ini bah yang diguna pakai. Ayat ini adalah ayat sihir iblis, sihir syaitan. Begitu. Walaupun ayat ini benar, ayat ini betul, tapi di dalamnya terkandung misi-misi sihir iblis dan misi-misi sihir syaitan. Yang akhirnya kita pun akan begitu juga. Nah, buat macam mana takdir sudah begini. Takdir aku bikin benda jahat. Takdir aku buat benda salah. Takdir begitu, kita akan meletakkan takdir atas takdir tanpa melihat kepada keburukan, kesalahan diri kita sendiri. Paham tak? Jadi itu mesej penting yang ada di dalam syarah ini. Okey. Setakat itu faham ya? Izzati kata dia tak faham. Siapa yang tak faham lagi kata? Berbohong. Izzati tak faham sebab dia berdasarkan kepada teks semata-mata. Jadi berdasarkan kepada teks dia susah faham.
Ini faham ke jadi? Kita tadi faham. Okey. Nah, iblis ataupun syaitan akan menggunakan ini 1, 2, 3, 4, 5, 6 untuk merosakkan manusia dan jin. Faham tu? Faham tak? Bentuk kerosakan yang dia akan buat adalah menyihir. Kita ambil satu sihir. Kita ambil menyihir. Okey. Macam mana dia menyihir manusia dengan jin? Dia menyihir manusia dengan jin dengan kata-kata. Faham betul? Kata-kata apa? Inilah kata-kata dia. Kata-kata ini nampak macam betul, dan memang betul pun. Dari segi ilmunya memang betul. Tapi dari segi permusuhan iblis dengan manusia yang beriman, syaitan dengan manusia yang beriman, ayat ini digunakan untuk menyihir, kalau kita nak sebutnya. Atau dalam ayat ini bagi iblis dengan syaitan terkandung sihirnya. Apa sihirnya di situ? Menyalahkan takdir. Nampak? Dalam ayat itu terkandung menyalahkan takdir. Cuba kamu orang baca sendiri. Baca ayat itu. Syaitan yang bercakap begitu, dan betul apa yang bercakap. Tapi dari segi kita, di situ mempunyai implikasi menyalahkan takdir Allah Subhanahu wa taala. Cuba baca ayat, betul tak tadi? Macam Izzati dah macam ni. Dengar baik. Izzati buat salah. Tak dengar cakap walidnya, jangan main telefon, tidur awal, tak dengar cakap. Jadi kesalahan. Jadi sampai satu masa bila disoal-soal, Zati akan kata, nampak macam mana ini takdir? Faham tak tu? Takdir Allah kepadaku, takdir Tuhan kepadaku, main telefon saja sampai tidak tidur. Misalnya, ini contoh, tidak ada kena-mena yang hidup maupun telah mati kecuali nak mati cepat. Okay? Wajar tak? Wajar atau tidak Izzati menggunakan ayat tu? Kenapa tak wajar? Faham tak faham? Faham tak kan? Boleh Nah, kita ambil contoh orang kedua. Orang kedua adalah anjung. Buat contoh lah. Okey. Anjung melakukan satu kesalahan. Kesalahannya adalah ada hubungan dengan dua orang awet daripada kampung Penghulu Tua. Sampai awet ni ligan-ligan, kejar-kejar saja sampai ke sini. Mungkin mau kasih surat ke apakah kepada anjung. Kan? Jadi tidak apa-apa, surat-surat itu tidak apa. Yang persoalannya adalah anjung sudah melakukan satu kesalahan. Kesalahannya kita tidak tahu. Dia seorang saja yang tahu. Okey? Menyebabkan awet ini kejar-kejar saja dia. Kita tidak tahu. Nah, di satu keadaan bila ditanya kepada anjung, anjung bilang, dengar ya, anjung bilang, macam mana nak buat, ini takdir Allah. Dia sudah buat kesalahan, tapi dia bilang ini takdir Allah. Apa yang aku boleh buat? Mau buat baik pun tidak boleh, mau buat jahat pun tidak boleh. Semuanya Allah yang berkuasa. Aku tidak ada kuasa. Sekarang aku sudah buat jahat. Macam mana mau buat, itu takdir Allah. Faham tak ayat itu? Nah, ayat itu bunyinya macam bagus kan? Tapi pada sisi anjung dia sudah menyalahkan takdir Allah. Seolah-olah Allah mentakdir dia bikin jahat itu. Seolah-olah Allah yang suruh dia buat jahat itu. Faham tak? Nah, sekarang faham atau tidak? Nah, itu yang kita bilang ayat sihir iblis. Nampak juga? Begitu. Jadi salah di situ. Kenapa salah? Kau sepatutnya menyalahkan diri kau sendiri, betul kan? Nah, kenapa kau bersalah ini? Ya, aku lemah. Aku memang lemah, aku jahat. Aku bersalah.
Aku minta ampun pada Allah, aku minta ampun pada orang-orang yang aku terlibat. Misalnya itu baru betul. Kalau dia meletakkan ini takdir Allah, aku tidak berkuasa untuk merubah diriku kepada baik kepada buruk. Jadi kau letakkan pada takdir saja, itu sebenarnya kau menyalahkan Tuhan. Dan kerja menyalahkan Tuhan, membisik-bisikkan ini, dipanggil was-was, kita belajar sudah sebelumnya. Panggil sangka, panggil syakwa sangka, ya kan? Dan hasilnya daripada syakwa sangka itu buruk sangka. Kita panggil saudara kan? Nah, ini yang dibisikkan oleh iblis. Perkataannya bunyi bagus saja, hakikatnya merusak dan menghancurkan kita. Faham tak? Nah, faham lagi tadi? Siapa lagi ya? Buat contoh Makcik Dayah. Buat contoh saja. Makcik Dayah buat satu kesalahan. Kesalahannya adalah dia walk mai ustaz boyfriend dia di pondok. Contoh Makcik Dayah kan, contoh saja kan. Okey. Dia buat satu kesalahan. Jadi bila kita mempersoalkannya, dia nanti bilang, dia nanti cakap apa? Yang buat macam mana ini takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Ayat itu bunyi betul, tapi kesalahannya itu diletakkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang salah. Jelas kan? Faham Jom? Nah. Sepatutnya apa yang Makcik Dayah kena cakap dalam hal sebegitu? Dia telah melakukan kesalahan. Apa yang dia kena cakap? Saya salah. Ya, saya bersalah. Saya akan minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu baru betul. Ya kan? Bukan dalam kesalahan itu kita sandarkan kepada takdir dan sebagainya semata-mata, seolah-olah kita terlepas daripada sifat ikhtiar. Itu kan? Ingat ya, balik kepada persepsi asas yang disebutkan tadi, iblis akan menyihir kita dengan ayat-ayat sihir seumpama itu. Pemikiran macam ini, ayat sihir macam ini bang, yang menjadikan Qadariyah, yang menjadikan Jabariyah, yang menjadikan Mu'tazilah, yang menjadikan Mujassimah, Musyabbihah, dan aliran-aliran yang sesat dari segi akidah. Jelaskan? Jadi berhati-hati. Ayat iblis dipakai oleh syaitan. Syaitan mungkin pandai lagi mengayat kerana dia pakai kita sendiri. Sampai kadang-kadang kita bilang jangan anjung, nanti masalah timbul begitu begini. Kan? Kita bilang begitu. Contoh saja Banjung ni kan. Macam mana takdir sudah sampai untuk berada kan? Ayat-ayat kan? Ayat-ayat sihir. Orang kadang-kadang bilang ayat-ayat cinta. Kita tidak mengajar ayat-ayat cinta, kita mengajar ayat-ayat sihir. Faham kan? Okey. Masya-Allah. Hari ini kita berhenti awal sikit, letih kan? Terasa letih. Malam kita letih belum habis. Okey. Maka katanya, jadi setakat itu iblis bercakap kan, ayat sihirnya. Apakah yang ada dalam kuasaku, seolah-olah aku tidak ada kuasa untuk menjadikan baik atau menjadikan buruk, seolah begitu. Tapi kita jangan lupa kan, kita Allah izin kepada kita ikhtiar namanya kan. Itu. Nah, jadi kalau kita lupa Allah izinkan kepada kita ikhtiar, kalau kita lupa untuk sedar diri kita sendiri apabila melakukan kesalahan, maka di sana kita sudah termasuk dalam orang yang tertipu oleh iblis. Itu kan? Kita termasuk orang yang sudah kena sihir iblis, sudah kena racun was-was iblis, sudah kena racun berbohong iblis, racun yang menakutkan iblis, menghasut iblis, menipu iblis, sudah kena racun semuanya. Gitu.
Jelas. Sebab itu sedar diri itu penting untuk melepaskan kita daripada terikat dengan iblis, syaitan, saudara. Jelas kan? Okey. Maka katanya, maka saya dapati rupa syaitan itu seperti orang kasih, orang yang kena kasih. Orang kasih ai orang yang kena kasih. Tahu tak orang yang kena kasih? Makin tahu orang makin. Yang jam habis semua kan? Ha? Tahu dia. Makin tahu kalau begitu. Kamu tahu ke orang kena kasih macam mana? Kucing kena kasih tahu tak? Tak tahu. Kucing dikasih berarti dia tidak akan merogol lagi betinanya. Kalau jantan dikasih dia tidak akan merogol lagi betinanya. Kau letak 10 betina cantik pun dia tidak peduli. Jadi kalau orang kena kasih pun macam itu juga, kebodohan saja. Faham tak? Zaman dulu ada apa? Hukum kasih ada zaman dulu. Boleh terbaca di dalam sejarah kerajaan Melayu Islam Fatani Campa. Ada hukum kasih. Ada konon bilang kasih, konon kasih. Jadi ada orang yang kesalahannya dia bilang kesalahan apa itu? Kesalahan yang hudud, kesalahan yang hudud dikasih. Ya, kalau kau ni ditangkap merogol, lepas tu jalankan hukuman, lebih bebas, rogol lagi, jalan, tangkap hukuman, lepas tu rogol lagi, ditangkap, jalan hukuman, rogol lagi, berarti perogol bersiri pada situ. Jadi perogol bersiri, konon terakhirnya adalah kasih. Bukan potong bang, potong mati bang. Dikasih, ada kaedah yang menyebabkan dia tidak ada rasa lagi. Duduk saja dia, tengok Sheila pun, tengok Makcik Dayah pun, tengok siapa pun, dia tidak ada feel, kan? Itu berdikasih. Kasih kan? Betul memang? Tahu kan kasih kan? Itu istilah. Ada jangan. Jadi katanya, kata Syekh Abdul Qadir Jalani, maka saya dapati rupa syaitan itu seperti orang dikasih, gitu lah. Suaranya lembut, maksud suaranya lembut itu artinya merayu-rayu saja dia. Lemah saja, merayu-rayu saja. Jadi ini maklumatnya. Kita perlu paham begitu juga, Pak. Dia akan merayu-rayu saja. Anjur. Lihat bapak perempuan itu. Dia akan merayu-rayu begitu. Macam Cik Dayah kata tadi kan, macam-macam ada bisik-bisik dekat kita dalam faham kita, supaya janganlah solat, janganlah zikir, janganlah itu, janganlah ini kan. Macam tu kan. Kadang-kadang main satu filem pula, nampak macam filem pula. Itu lagi dahsyat. Kan. Dia pilih macam tu. Okey. Rambutnya berjuluran ke dagu. Rambut panjang berjuluran ke dagu. Seperti panjang ke sini, begitu kan. Sebab itu orang perempuan pun pernah diberitahu oleh almarhumah nenek Walid, ketika dia membaca kitab, satu kitab tentang orang perempuan, jangan rambut berjuluran, tahu tak? Kalau rambut panjang jangan berjuluran begini dan berjuluran di depan begini. Cerita ini rambut orang kan? Jangan berjuluran begini. Faham tak? Kalau mau berjuluran, biar berjuluran di belakang begitu. Betul sudah. Faham tak? Faham tak? Jangan begitu aja, jangan begitu aja.
Itu bentuk berjuluran rambut iblis dan syaitan. Kan? Jadi terbaiknya apa? Yang terbaiknya kau simpul, kau ikat di dahi kau. Simpul, tahu tak? Kau simpul gitu. Macam mana simpul? Tahu tak simpul? Macam tu kan? Macam kan? Jadi kan? Pusing. Apa bilang? Sanggul. Sanggul. Atau kau ikat kan? Jadi cerita di mana? Ceritanya di mana ini? Bukan ceritanya di mana? Cerita dalam rumah kamu orang masing-masing kan? Takkan kau keluar di luar, kau boleh rambut kau sanggul menyimpul. Jumpa dengan orang boleh tampar kau. Betul kan? Dia boleh tanya di mana? Bilang dalam mimpi. Dia dalam mimpi saja begitu. Ya. Boleh? Tak payah minta izin. Tanya. Bukan pasal syaitan. Pasal syaitan dia punya perangai dia suka rambut dia berjuluran begitu. Jadi kita jangan semacam dengan dia. Itu saja tujuan dia, jangan sama dengan dia. Karena setiap yang sama dengan dia menyebabkan dia suka. Macam tu. Faham tak? Faham? Katalah Makcik Dayah suka duduk lama rambut sudut begini berjuluran begini. Dia sangat suka kan Makcik Dayah. Dan kita kena faham, jangan sampai syaitan ini suka kat kita, payah. Boleh faham. Jadi kalau duduk dalam rumah ke, dalam bilik ke, simpul-simpul elok dengan dulu. Kan? Nombor satu nampak terurus. Kan? Tak sabut. Kalau ada suami apa sabut dengan bini aku ni. Ni kau lain Kan? Boleh. Kalau kata berjuran ke depan, memang kalau sebelah pun tak boleh lah dia. Rambut. Pandangannya begitu berdasarkan kepada hadis. Nanti kena baca kitab, nanti kita tak berkesempatan nak baca kitab hadis tentang itu lagi kan. Jadi pandangannya termasuk kita tarik tak depan juga pun tak kena sebenarnya. Jadi macam mana? Tadi bilang apa? Sanggulika ataupun Tanjung kata pakai serban. Lain pada sanggul yang panggil apa? Dandan. Duk cari dalam kepala istilah apa aku nak kata ni? Dandan. Dendan ke dandan? Dandan. Tu. Allah, masya-Allah. Tanya ustaz tak tahu baru tahu tak sah. Dandan di sini. Sini ya. Pak ini kan. Ni tak rambut dah kata kan. Ya. Jantung. Macam ni. Kena 3 baru boleh ha. Tu panggil dandan. Tocang. Tocang. Tu ikut. Tu faham ni. Dia kukuk belakang, dia kena letak di belakang, dia tidak boleh berjuluran di depan. Tu. Itu yang benda ini jaranglah orang perbincangkan, Kita pun bukanlah kita saja nak perbincangan. Sebab ni orang sensitif sebagainya, tapi dah maklumat kita keluar di sini kita bincang. Okey, okey. Rambut tocang tak ni? Rambut tocang. Tak boleh. Dia tocang ke, dandan ke, apa ke, sanggul ke, jangan bagi apa sebut tadi istilahnya apa tadi? Berjuluran ke depan. Itu maksudnya. Kalau yang panjang sini tu dia kena. Ke belakang.
ke belakang, ke belakang. No? Jangan letak di depan saja. Okey? Itu. Kau atas mana? Buka atas. Tak apa. Depan ke, belakang ke, belakang, atas, tak apa. Jangan ke depan. Jangan berjelururan ke depan macam ni. Macam mana macam ni nak abang? Tak tahu. Jadi apa? Jadi buta. Tu sanggui. Itu kita nak keluar. Bila kita nak keluar di luar, janganlah kita menyanggul rambut itu seperti dia panggil apa? Bonggol unta tu. Itu ada hadis sahih tentang itu. Jadi bila kita ni, kita janganlah menyanggui tok di atas ni. Bagi nampak apa dia pakai unta? Ada istilah dia. Buhul unta. Tu. Jadi kalau kita nak pakai tudung, kita nak keluar, lepaskanlah rambut kita, biarlah dia duduk dalam tudung kita, tak ada masalah pun. Nak duduk pacak atas ni buat apa? Kau mandi buat. Walid dulu panjang rambut dari kau bang. Kau tahu tak? Walid pulang ke Malaysia, janggut Walid sampai pusat ini. Rambut Walid panjang menjurai ke belakang. Kau tahu tak? Gambar saja tiada menunjuk kau. Lagi dahsyat dari kamu orang perempuan. 7 tahun Walid tidak potong rambut, kau bayangkan. 7 tahun tidak potong janggut, kau bayangkan. Macam Ekal sekarang berjanggut sudah dia kan. Belajar di sana tidak potong terus 7 tahun. Kami di sana boleh, tapi syaratnya sangat ketat. Bila masa minyak rambut, semua berpenuh saja orang berminyak rambut. Undang-undang dia. Boleh simpan rambut, tapi syaratnya cukup ketat. Begitulah. Jadi, paham sudah kan berjuluran gitu kan? Ada perkataan lain lah. Berjuntai. Terurai. Itu panggil terurai. Urai ini dalam ni ada vitamin, dalam ni ada protein, dalam ini ada macam-macam. Uraikan benda tu. Tu baru urai. Mengurai. Mengurai. Jurai. Banyak sangat istilah jadi ya. Jadi habis paham dah. Nanti kita jadi blur pula. Okey, selesai masalah itu, cukup. Jadi faham sudah. Nanti kalau duduk dengan Mang Jamal, kau jangan begitu, Pak. Setting bagi elok. Biar Mang Jamal tu, isteri tu ni macam bagai puteri raja. Kau tahu tak, mau simpul rambut, mau apa jadi sanggul, kau baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kau sanggul rambut. Kau mau sikat rambut, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kau sikat rambut. Itu berdoa-doanya. Okey, habiskan. Mukanya sangat bodoh. Mukanya sangat bodoh. Ini barangkali syaitan bangsa jin. Itu kan, kalau syaitan bangsa manusia, dia tetap berupa manusia. Datang bisik-bisik benda jahat saja. Contoh, kemarin komiti dah nombor mau keluar ini. Itu syaitan bangsa manusia. Dalam mimpi pun berupa manusia, luar mimpi pun berupa manusia. Jelas kan? Ya kan? Jadi ini dalam mimpi Syekh Abdul Qadir ini mesti bangsa jin ni. Sebab bilangnya apa? Mukanya sangat bodoh bilang. Dia seolah-olah tersenyum kepada saya. Syaitan itu macam senyum-senyum saja kepada Syekh. Penuh dengan perasaan malu dan takut. Di mana dia rasa malu dan dia rasa takut. Kenapa syaitan rasa malu, rasa takut? Apabila kita berpegang teguh dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, maka syaitan akan rasa malu dan takut.
Itu adalah fakta yang datang daripada nas. Kan? Dan syaitan sangat suka apabila kita tidak berpegang teguh dengan Allah dan tidak berpegang teguh dengan Rasul. Maka syaitan sangat suka. Nah, sebab itu kalau kita tidak salat, Masya Allah, syaitan sangat suka. Kalau kita tidak zikir, syaitan sangat suka. Gitu, kan? Okey, katanya ini terjadi pada malam Ahad 12 hari bulan Zulhijjah 401 Hijrah. Jadi dia mimpi pada malam itu. Malam 12 hari bulan Zulhijjah. Jadi bukan mimpinya ya, balik ulang lagi sekali, bukan mimpinya itu mau dibincangkan. Tapi yang kita perbincangkan adalah isi pelajaran yang ada di dalam mimpi itu. Pada keseluruhannya, setelah kita berbincang, ini Badai mau cerita. Dalam mimpinya itu Syekh Abdul Qadir Jalani mau mengekspresikan cerita ini, maklumat ini. Nah, sekarang kita nampak sudah, kan? Bagaimana anasir yang namanya iblis itu, atau yang kedua, ini pertama, ini anasir pertama, iblis. Yang kedua nantinya ini, bila jin dan manusia sudah tersihir, maka jadilah mereka syaitan. Bila dia jadi syaitan, dia akan mensyaitani yang lain. Faham tak? Dia akan mensyaitankan yang lain. Kalau jin, dia akan mensyaitankan bangsa jin. Dia akan hasut sama-sama jin supaya kufur kepada Allah SWT. Kalau manusia, dia akan mensyaitani manusia lain. Jadi boleh gunakan istilah mensyaitani supaya manusia itu kufur sama dia. Sebab itu kamu orang tengok penagih dadah, dia akan berusaha sedaya upaya boleh menarik orang lain menjadi menagih dadah serta dengan dia. Benar, faham tak? Sebab itu dia membesar saja dia punya kumpulan dia kan. Akhirnya menagih dadah di belakang sana. Dekat 30 orang. Semuanya orang Melayu. Kan? Yang hisap dadah orang Melayu, yang jual, yang jadi pushernya India, yang jadi tokenya Cina. Ini betapa bodohnya orang Melayu juga di Peneran juga. Jadi berhak bercakap bodoh Melayu kan. Sebab Walid separuh Melayu, separuh Arab. Jadi ada juga orang Melayu di situ. Masya Allah. Jadi kenapa terjadinya kita bilang contoh tadi menagih dada di ujung. Semua itu kerana sudah terkena sihir iblis ataupun terkena sihir syaitan dan mereka cuba mensyaitankan orang lain. Jelaskan. Nah, dalam Quran Allah Ta'ala sebut tentang itu. Apa bunyinya sekejap? Waddu law takfurun, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Ayat itu surah apa? Ayat apa? Mereka mau kamu kufur seperti mana mereka juga kufur, supaya sama di antara kamu dengan mereka. Waddu law takfurun kama kafaru fatakununa sawa. Ya, mana ini cek surah apa ayat? Tulis. Mengiringi pelajaran ini, pelajaran ke-21. An-Nisa ayat 89. Surah An-Nisa ayat 89. Tabit di kitab kamu orang mengiringi pelajaran ke-21, mengiringi syarah ke-21 surah An-Nisa ayat 89. Waddu law takfurun kama kafaru fatakununa sawa. Betul kan ayat? Makna dia? Ada makna dia? Cuba baca makna dia. Hilang.
secara teks kan, mereka suka jika kamu, mereka ini, iblis ini, kemudian nantinya dia menipu jin, menyihir manusia. Akhirnya keluar daripada yang terkena sihirnya itu syaitan. Syaitan ini sangat suka untuk menyesatkan orang, menyesatkan kamu supaya kamu sesat seperti mereka dan sama di antara kamu dengan mereka. Jelas kan? Jadi pelajaran yang kita kutip dari sana, kenal iblis, kenal struktur iblis ini bagaimana dia menyesatkan manusia dan jin dan manusia, dan akhirnya dia mensyaitankan jin dan manusia itu. Jadi ada beberapa poin di situ. Syaitan bukanlah satu jenis makhluk daripada jenis-jenis makhluk yang banyak, tapi syaitan adalah kepribadian ataupun pribadi yang muncul daripada bangsa jin maupun bangsa manusia yang mengikut iblis. Kita faham sudah di sana kan? Nanti kita faham, kita akan belajar lanjut. Nanti macam mana kita mau sebut bagaimana bentuk penyelewengan. Walaupun pada dasarnya kita sudah belajar pelajaran 1 sampai pelajaran 20, kita belajar sudah macam mana. Kita akan bagi satu struktur bentuk penyelewengan. Ini pun sudah memadai kalau dilihat, memadai. Jadi di bawah nanti ada banyak lagi manusia syaitan ini berdasarkan kepada ayat tadi, banyak manusia syaitan akan bermunculan di bawah ini. Kan? Begitu. Kita akan tulis nanti insyaAllah. Okey. Ada soalan ke lain di situ? Mau tanya apa, Jun? Ada. Malam ini makan apa? Laksa. Malam ini kita makan laksa. Okey. Ada tanya? Mau tanya? Salah. Salah. Dia menyandar kepada takdir dalam arti kata yang mudahnya adalah kita meletakkan Allah yang menentukan kita buat baik. Jadi konsep menyandar itu sebenarnya bukan boleh dicakapkan. Dalam kaedah ahli sunnah wal jamaah yang paling sore adalah melihat kepada kelemahan diri kita sendiri dari segi salah dan melihat kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala dari segi baik. Faham tak di situ? Jadi di situ tidak timbul soal apa tadi kita sebut tadi? Apa istilah kita tadi? Tidak timbul menyandarkan. Kan? Walaupun pada hakikatnya memang kita bersandar pada Allah Subhanahu wa taala. Jelas itu dulu kan? Tapi perkataan itu tidak menunjukkan kata benar tu. Contoh kita katakan tadi, aku buat salah, ya Allah ampun aku yang salah, aku yang lemah dan sebagainya. Jadi di situ tidak timbul soal menyandarkan. Kan? Kita balik kepada kelemahan kita. Nah, dalam hal yang baik tadi kita kata dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala pun dia tidak timbul soal menyandarkan. Kan? Karena rahmat Allah mengiringi kebaikan. Boleh faham dua status itu kan? Jadi sebab itu menyandarkan ini dia soal akal dan hati kita. Dia duduk di dalam, dia bukan dijelmakan di luar. Kan? Sebab itu sebagian ulama bercakap tu dia kata salah. Kita taklah ekstrim sampai begitu. Tapi kita nak abang kata ada poin yang membabitkan rohaniah dan ada poin yang membabitkan jasmani. Dia begitu saja. Lain ada soalan? Ada. Kita berhenti rehat awal, kita makan awal. Ya, okey. Kau mau tanya tentang kasih? Tentang apa kau mau tanya? Sekiranya lah kalau ada perempuan suka dengan saya, padahal kan saya betul-betul tidak usik. Adapun saya usik, saya cuma bagi salam dan bakir ni kau. Mau makan nasi minyak sudah kah kita? Bakir tanya, kalaulah ada orang perempuan betul-betul suka dekat dia, padahal dia tidak pernah tackle pun,
Dia cuma bagi salam saja, kan? Contohnya, lalu jumpa, Assalamualaikum. Masalahnya masih lagi salah saya kali. Ha? Masih lagi saya salah saya kan. Soalan makin sangat cantik tu. Sekejap boleh cerita ni. Jadi makin cuma bagi salam, bukan makin suka kat dia, kau bukan cerita dengan dia I love you, kau tak ada. Makin cuma jumpa Assalamualaikum. Tapi orang perempuan ni jatuh cinta dengan makin, syok dengan makin. Jadi persoalan makin, apakah saya bersalah? Cantik soalan itu. Makin kau bersalah sekiranya kau yang memulakan. Sekiranya kau tidak memulakan, maka kau tidak ada kesalahan apapun. Faham tak makin? Itu. Jadi persoalannya, apakah salammu itu satu permulaan? Itu terserah pada hatimu makin. Kalau kau bagi salam itu niat kau mau memulakan, berarti kau tetap bersalah juga. Tapi kalau kau bagi salam itu umum saja, bah, semua orang kasih salam, maka itu tidak menjadi kesalahan, gitu kan? Sekarang ni orang bagi salam macam mana kau tahu makin? Assalamualaikum, tak jawab dosa. Bagi salam gitu, bah. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Jadi itu bukan salam namanya. Jelas kan makin? Adakah makin? Adakah? Ada, tapi saya terus Putus sudah. Kau ni orang mana makin? Orang mana? Rahsia itu rahsia. Oh, rahsia kah? Bukan, bah. Kalau kau suka kita minang saja. Kita pinang saja, Pak. tidak kena dari segi agama. Tidak pas. Oh iya ke? Okey, alhamdulillah. Lain ada soalan kan? Pasal orang kasih tu. Orang kasih. Cerita pun susah. Kalau kamu orang jantan saja senang. Mandulkan. Orang kasih ini orang yang dimandulkan. Faham tak? Jadi kalau orang lelaki mau mandulkan, dia punya testis tahu testis. Apa testis? Barang itu dia potong ke dia punya connection tu. Pipe tu potong, tahu kan? Diam terus. Itu kasih. Orang perempuan pun dikasih juga, Pak. Sama saja. Dia potong dia punya pipe daripada saya cakap daripada susah. Faham tak? Pak, jelas sudah tu. Okey. Kalau contoh ni, kalau ada budak perempuan tegur kita macam mana? Ulang soalan kau, kasih kuat sikit. Kalau ada budak perempuan tegur kita, lepas tu kita mau jawab ke atau macam mana? Orang budak perempuan tegur kita. Kenapa dia mau tegur kau? Tahu? Ada yang tidak puas itu. Itu menunjukkan perempuan itu gatal, Pak. Perempuan itu sudah kena racun syaitan, Pak. Kalau contoh dia cakap, Kalau dia tegur kau, bang, Assalamualaikum bang, maaf ya, jalan mau ke pondok Ustaz Hamdan di mana? Jadi itu takkan kau yang perasan, Pak. Contohnya macam pergi kedai kan, lepas tu dia tanya cari apa, gitu, buat apa. Kau pergi kedai dia, jadi dia tanya kau mau beli apa, biasa saja kan? Bukan kedai dia. Jadi kedai siapa? Maksud dia macam terserempak lah di kedai orang. Okey, terserempak di kedai orang kemudian. Lepas tu dia tanya mau beli apa, buat apa. Suka aku bang mau beli apapun, kau kalang kabut apa? Cakap saja begitu kan? Yang kau punya ni kenapa? Kau menggatal sama kan? Kalau Walid orang tanya begitu, kalau yang tanya itu anak darah tidak tanya lagi bah sekarang. Walid tanya kau sibuk kenapa? Rumah aku mau masak, aku punya pasal bang. Misal kan? Kasar kan? Kalau apa? Bukan, Pak. Boleh saja jawab elok-elok. Saya cari sayur untuk istri saya. Bilang gitu. Ayatnya sekarang kau mau mengelak atau kau mau memang dia atraktif, dia tertarik dengan kau. Betul kan? Kalau Walid ada dua keadaan. Mungkin Walid mau dia tertarik dengan Walid, jadi ayatnya macam lain.
Kan? Kalau Walid tidak mau ditertarik dengan Walid, ayatnya macam lain. Begitu Pak. Nah, terserah kita masing-masing kan. Jadi Mizi mau kau ditertarik dengan kau kah? Ayat kau nanti lain. Kan? Kalau kau tidak mau ditertarik dengan kau, ayatnya nanti berbeda juga kan. Itu terserah kita. Jadi salah atau tidak salah pada dirimu Pak. Ya kan? Bukan iblis yang membisik-bisikkan itu. Iblis yang membisik-bisikkan itu, dia bisikkan akalmu, hatimu, nafsumu supaya kau buat jahat. Macam kita bilang tadi kan. Nah, selebihnya terserah padamu sendiri. Betul kan? Busy. Dia bilang busy. Ini peluang ni. Budak ni boleh ni. Boleh apa? Nanti kau boleh rabah dia Pak. Kau pun syok saja. Nah, itu cara iblis kan. Akhirnya dia akan keluarkan ayat-ayat sihir melalui suara kita. Kau pun keluarkan ayat-ayat sihir. Sayang padamu. Perjumpaan pertama di market ikan busuk itu ternyata membenihkan rasa cinta yang mendalam. Sekarang aku sedang menganyam permaidani kasih untukmu. Wah, itu ayat-ayat sihir iblis luar. Tahu gak tak? Jadi apa? Ini macam-macam kan? Iblis ini macam-macam. Itu saja. Jaga-jaga, hati-hati. Boleh suruh kamu orang ini hati-hati. Kenapa? Karena kita bagus, di luar sana mungkin tidak bagus. Kita lelaki jadi bagus, perempuan mungkin tidak bagus. Kadang-kadang perempuan bagus, lelakinya tidak bagus. Jadi kita perlu berhati-hati dalam semua hal. Itu saja. Walid paling bimbang terperangkapnya kita dengan, sebab Walid pernah jumpa 2-3 orang anak kawan-kawan yang terperangkap. Salah seorang anak Cik Li kan, Cik Li Bandar Baru, Cik Li, salah seorang anak dia pernah terperangkap. Dan nasib baik boleh pecahkan kebuntuan tu, mengandung dengan orang lain. Hero nya lari entah ke mana, kan? Mula mencari sasaran. Walid paling bimbang itu. Faham tak? Mungkin boleh selesai kemudian, tapi nama buruk kita susah mau bersih. Orang pandang saja sampai sekarang. Itu terjadi pada anak kawan Walid. Jadi orang ni kenal ni Makci apa-apa. Walid takut benda-benda begitu berlaku pada kamu orang, faham tak? Sebab hari ini kita susah mau percaya perempuan. Perempuan pun sepatutnya susah mau untuk percaya lelaki. Baru betul. Faham tak tak? Kau jangan sibuk-sibuk pada tak. Biar baju orang tu. Mizi pun terlibat juga kan? Tidak. Jul kau terlibat kan? Bagus. Sampai satu masa Walid bilang, nak Jul 10,000 kau nikah. Faham tak? Okey, lain habis soalan. Ada. Jadi kita berhenti Pak, kita makan laksa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammad. Allahumma iftah lana futuhul arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim nabiyyin was-siddiqin والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل.